Tak ada kerja kan. Ubah sana ubah sini ni, aku ubah pula player ni mai. Apa panggil benda ni? LP ni mai sini. Nak masak tapi tunggu lohok masuk tu lah. Lepas lohok, lepas semayang bawah aku nak ciao. Hari tengah duk bubu, siap barang tu. Bukan. Ni first time nak masak ni, resipi ni kan, kita tak pernah masak lagi. Nak try saja reka. Ayam masak asam. Eh tapi lambat lagi lah lohok. Baru 12.40. Dah lagi kita ciao ni. Jom. Eh lada hitam. Tumbuk asak-asak. Pakai minyak ayam ni jangan buang lah, kita tomeh. Pakai minyak ayam tu je. Ayam ni, oh aku lupa. Ha itulah. Tak, ayam ni tak berkunyit. Yang ni pun tak berkunyit. Berkunyit sikit lah kan nanti. Kunyit. Kita jangan goreng-garing sangat sebab kita mau asam tu masuk. Pindah sikit minyak tu, tinggal sikit je untuk aku tomeh. Tomeh apa? Tomeh dua barang ni je lah. Kada bawang pun. Bawang tu sat lagi. Ni kalau mak-mak kita dulu tomeh guna pisau, lari sebab pakat buat kerja sekolah. Takut. Masa apa mak aku tak guna senduk, guna pisau hari ni? Senduk sikit api. Dekat! Angit bawang ni. Mana ni? Ayam. Dia lagi ikut kuah sikit. Layak. Gula. Lada hitam ni kalau tak mau buh pun tak apa. Nak buh pun boleh. Biar bagi dia mendidih. Itu kita lepas masuk ayam ni. Biar dia meresap. Lagi bawa kita buh santan sikit. Buh cabai. Buh bawang. Tutup api. Sembang apa lupa. Buat sikit lah bahan-bahan colour dia bagi cantik dia tak? Dia tak koko sangat. Sikit je. Okay, rasa. Bismillahirrahmanirrahim. Sekejap dah. Macam leluk hospital kan? Aku suka makan luar hospital. Pergi melawat orang tengok hospital dia pasal istrinya lah. Luar dia tu. Kalabus. Sebelah sikit api. Kan? Kalau kita buat kedai makan nasi campur tu, memang berdentum lah harga nasi campur kita. Kalau anda kata ayam, aku tak tahu lah harga tu, ayam tu berapa, minyak berapa, tepung berapa. Berapa sekilo? Ayam RM9 sekilo. Kalau potong 8 dapat berapa lah seketul tu kan. Charge nak masak pula, api dapur, gas, bahan nak tolak, masak, gerbuk-gerbak, buka gerai, buka payung, apa semua segala. Hujan panas, gerbung-gerbang. Nak repair van yang bawa tong nasi tu, tong lauk tu semua. Lah ni nasi campur kurang-kurang satu bungkus mahu RM10. Tak tahulah. Apa makin semain tahajud lah bagi Allah murah rezeki. Kan? Kita nak buat macam mana? Kalau nasi bungkus satu RM10 tu lah hang kerja sebulan dah. Berapa? RM300. Makan saja. Baru sekali makan. Tak tahulah kat ampah. Hang tu lagi dia jimat. Alhamdulillah dapat bos kaya. Dahlah makan semua tak payah apa beli apa semua ni. Sujud syukur sekarang. Alhamdulillah. Terima kasih bos. Nah ni kan kena sat-sat, duk test.
Kemarin ada staff kena. Takutlah kan dia pada jumpa dengan aku tu. Dah jadi macam, dah jadi macam kita makan McDonald lah ni kan. Natang ni, sat-sat kena buat, sat-sat kena buat. Lepas tu kita perselur api sikit, bus santan sikit saja. Nak bagi dia lemak sikit saja. Ha tu dia, orang nak bang lah. Bagi dia pekat sikit saja. Oh, batuk pula tu lirah tu, kong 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 kong. Lagi apa pula? Sorang-sorang sakit. Masukkan bawang, cabai muda. Lepas tu biar dia dek-dek-dek-dek tu. Lagi nak buka puasa, elok lah. Daging tu pun dah serap. Masam-masam tu kan. Lepas tu kita tumbuk sambal sikit. Dah aku nak pergi semayang lah. Selesai sudah. Tengok sama Cinderella. Pesuluh api tu. Yang ni semua jangan duk bubuh bunga lawang. Apa semua kulit kayu manis. Tak payah tau. Nanti dia rasa lain. Dia rasa macam, rasa macam diva sangat. Tak mau. Kita mau yang macam ni. Masam-masam. Cayak-cayak. Sikit-sikit cerai-cerai gitu. Kita bubuh pun cuma lada hitam. Yang cuma nak bagi hau-hau sikit saja. Apa cerita aku punya COVID ni? Test? Alhamdulillah. Apa ni? Haa, teringinnya. Nasi padam teringin juga. Tak, aku baca DM tadi. Dia tu tulis, Datuk, betul-betul hari ni saya punya nasi campur harga RM10. Letak gula rebung. Apa nama? Tu. Ulam kacang tu. Kacang botol, air sambal. Lauk ikan temenung satu. Kau tahu, ya Allah, lamanya aku tak makan nasi campur macam tu dulu masa kerja ofis. Kerja ofis lah, masuk ofis. Dulu belakang tu kan ada kot kan, duk pinggan Kak Ira. Kak Ira tu pun dah arwah, dah mati kerana kanser. Teringat kat dia. Teringat duk suruh hampa. Masa tu ha, tak ada butler aku lagi, orang lain. Masa tu tak ada butler pun. Ada siapa entah? Faizul lah. Dia lah jadi butler aku. Tolong beli nasi campur. Kadang tak aku, kot-kot aku look tak berkenan kan. Kadang terlebih kuah, takut aku marah. Jom kita pergi mana-mana esok. Esok apa? Esok Jumaat. Esok Jumaat pula. Satu nak syur dia. Tak saja nak pergi berjalan tu, berhenti kereta, order nasi campur, bungkui, bawa balik rumah makan. Bila? Besok boleh lah lari, Zat. Cuma, ah, tak mah. Sekejap lagi aku dah mandi, berpeluh nak pergi semayang semua. Sabtu nak OOTD. Beg-beg baru.